Ya, ambil gambar saya sini. Payung dulu. Ambil ke sana. Ha, di sini. Matahari sana okey. Nak panjang macam ni ke? Lintang. Jadi? Lintang. Nak tekan mana? Tengah-tengah? Tengah. Nanti nampak dia macam ni. Ada tak? Tengah bulat tu. Tak ada pun. Tekan mana sini? Ah, ni, ni. Ada. Oh,